Bekas Pengerusi UMNO Terengganu Tan Sri Idris Yusof mahu Presiden UMNO Datuk Seri Ahmad Zahid Hamidi meletak jawatan dan bertanggungjawab atas kekalahan besar Barisan Nasional dalam pilihan raya negeri pada Sabtu. Pengerusi DAP Lim Guan Eng menafikan spekulasi mengenai ketidakhadiran beliau di pusat penjumlahan undi Pakatan Harapan Barisan Nasional di sebuah hotel di Georgetown semalam ada kaitan dengan Ketua Menteri Chow Kon Yao. Ketua Polis Negara Tan Sri Razaluddin Hussein berkata sejumlah 94 laporan polis berhubung kesalahan salah guna kad pengenalan diterima pada hari mengundi pada PRN di 6 negeri. Ikuti liputan berita dan analisis menyeluruh setiap hari di saluran 501 dan astroawani.com.